taman-taman yang baru yang dimasukkan ke dalam Bukit Antarabangsa ialah kawasan-kawasan yang pernah dimenangi oleh PAS di bawah sebelum ni Cempaka, tapi Padang Indah sekarang ni. Dan begitu juga dengan Hulu Kelang. Hulu Kelang secara ikut asalnya bukan Amanah, terlihat ialah PAS. Kita antara penggerak-penggerak, tenaga daripada PAS ni adalah antara penggerak-penggerak yang memenangkan. Kena lihat kan, kerana dulu kita bergabung dengan PKR. Jadi itu jangan dilupakan oleh Parti Keadilan Rakyat. Jangan lupa bahawa sebelum ni kemenangan mereka pernah dibantu oleh PAS. Jom.